Assalamualaikum dan salam pengakap. Saya Ziyad Zulhelmi dari Sekolah Sekadar Sepandan. Hari ini, saya akan membuat sebuah eksperimen yang bernama Magic Milk. Untuk membuat eksperimen ini, kita perlukan susu, sabun, pewarna makanan dan cotton bud. Jom! Bagaimana ini berlaku? Ia berlaku kerana susu mengandungi lemak. Sabun memecahkan lemaknya. Sekian dulu dari saya. Bye-bye.